Selamat pagi. Hari ini kita akan melawat kangaroo yang dinanti-nantikan. Let's go. Come, go, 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 go inside first. Yeah. Dia ada pertunjukan animal kat sini. Arthur, seekor anjing sedang mengembala biri-biri ni untuk masuk ke kandang. Super cool. And of course we have the rams. Everybody starts to shear the sheep. It's done by removing the belly wall first. And once this belly wall has been shorn off, it is kept separate from the rest of the wall because it requires it. Muara seronok memegang bulu maknya. What does it feel like? Oh, oh nampu, magic carpet saya. Ini saja sayang Arman. Arman rindu CZ. Mana air saya? Dia kata dia rindu CZ. Baru tengok kambing rindu kucing. Air orange. Go, go, go. Jom kita selfie dengan peacock. There's a peacock there. So next kita berjalan-jalan untuk melihat macam so called mini zoo lah. Eh? Ha, dia nak bergambar. Aman touch. Tengok ayah. Okay, this is the wombats yang kita nak pergi tengok. Hello, we are with the wombats and this is Big Bob. Say hi, Big Bob. Can I touch it? Yeah, touch right here. Oh, okay. Yeah. Okay. So, am I ready? Okay, 1, 2. Cheese! Okay, let's go. So, itu dapat yang bawa shape besar. Kita ada 10 minit je dengan kangaroo. Let's go. So this is the kangaroo. Aman, siapa nama kangaroo? Aman, nama kangaroo apa? Tu ada bag, nampak? Hah, bag? Serius ah? Tu ada lubang. Ni lubang ni siapa dia? Untuk disimpan barang. Jumpa kangaroo. Seronok. Nina suka. Kata rabbit. Ah, rabbit. Ha, kangaroo lah. Arman.
my rabbit. Just there. It's very elastic, so it only really gets large when there's baby inside. So do I not do that? Yes, you got baby inside. Okay, ibu tak jauh-jauh kat sini je, ibu. Ibu, tak jauh-jauh sini je, ibu. Ibu, ibu, thank you very much for this video. Thank you very much for the ilmu. So we learn a lot from ibu during the trip. Ni orang cakap kembara jalanan kan, kita belajar dekat jalanan. So doakan kami terus berjaya dan berjaya. Amin, amin. InsyaAllah berjaya, sangat-sangat berjaya. Amin. So jumpa lagi, ibu. Bye-bye. Bye-bye. Salam, bu. Ju, lunch. Entah apa nama ke ni, di tempat pakcik ni bawa kami. Kami ikut dia pakcik ni bawa kami. Pakcik, sedap ni pakcik? That's all, they're trying to make chemistry. Kau cakap dengan siapa, Bel? Kau cakap dengan siapa tadi, Bel? Pakcik pula. Lepas tu pakcik tu ada apa-apa ke? Dia tak perasan, aku tunggu dulu pakcik. Inilah Bel. Bebel je. Bel tu sesuai dengan Bel. Membebel. Membebel. Sisbel bebel. Alright, so selepas cover shine Wilderness Park, kita bergerak ke kita akan bergerak ke untuk lunch. Ni baru Australia, babe. Jangan cakap babe. Sedap tak sayang? Ya, ceria. Hai. Cameraman yang buat sibuknya lah. Kata makanlah banyak-banyak. Yo, go, go, go. Panjang. Okay. Terusnya kita ke kilang coklat di Australia. Di keliling ni adalah grape. Ada grape. Ada pokok grape kat sini. Dan keliling ni ada koko. Orang kata coklat Australia ni sedap, tapi tak tahulah kesedapan ni macam mana sehingga kita beli dan cuba. Let's go. Right, so jom kita cuba. Ini jangan beli. Ada marshmallow, tapi tak tahu dia pakai gula apa. Yang dalam tu pun jangan, sebab ada alcohol. Yang lain semua boleh beli. Okay, so lepas ni dah tak payah check Cadbury dah. Sebab ni je boleh stok sebulan. So Aman has found your chocolate. Pecah air. Jangan. Serius, rambang mata. Rambang mata. Nak Christmas. Oh my god. Wow, chocolate. It's the one of chocolate. Yeah. Nak makan nanti kat bar, nanti tak boleh dah. Please, saya minta saya. Sampai hati. Ni, bagilah air rasa. Nanti kita masuk dalam boleh tak makan. Bagilah air rasa, please. Okay lah. Kita bagi Aman. Dia memang hantu coklat. Hantu? Tak baik cakap hantu kau. Sedap. I am so in love with this country. Masya Allah, walaupun panas, tapi dia berangin, angin dia sejuk. Walaupun tengah summer. Wow, sangat best. Saya sangat seronok. Kita di DFO. Orang kata di sini macam JPO, tapi apa yang O-nya, kita tak tahu. Kita O-kan aja. Let's go! Benjamin! Yeah.
Okay, kita dah keluar daripada DFO. Kita tak boleh apa-apa pun. Tak ada maknanya orang tu. Kalau boleh tak nak keluar daripada DFO. Tak ada, tak ada apa-apa perubahan daripada saya hujung rambut sampai hujung kaki ya. Tengok. Tapi ada orang tu dia punya perubahan dia daripada ha, empat tu. Empat tu. Alah, untuk ibu mengandung. Okey, untuk ibu mengandung. Alah, orang tu. Kita dapat kopi je. Tak ada maknanya. Percayalah sangat ni. Tengok ni tepi ni penuh ni. Oh, jom cari, jom cari. Jom cari. Okey, kita menuju ke pusat membeli belah pinggan mangkuk di Belmont Forum. Kat mana ni? Ini dia orang pakar pinggan mangkuk. Tuan Wan Azrin. I nak beli ke? Inilah heaven. Heaven untuk saya dan Arman. Let's go. Tempat makan malam kita terakhir di Australia. Yeah, dimakan-makan. Ah, by the way ni Syafiq. This is the travel guide from Bireka Travel. Bireka Travel. Okay, siapa nak travel boleh nanti tinggalkan nombor kontak Syafiq. So, jom.